Alright kawan-kawan, selamat datang balik ke vlog MST saya. Okay, jadi begitulah berlaku accident yang bila saya reverse parking, saya terlangkar bumper belakang. Okay, sekarang bumper sudah siap, saya hantar bengkel adjust market dan cat semula bumper belakang lah. So memang sekarang bumper belakang dah cantik, kilat-kilat. Alright, so video hari ini saya nak cerita sikit tentang cat body lah. Sebenarnya bonet depan saya cat semula 2 tahun lalu lah. Masa tu saya ada buat sikit DIY lah kan, sebab kereta saya memang selalu pakai highway, banyak senang gunakan stone chip. So saya buat satu DIY iaitu adalah ini stone chip protector lah. Kalau nampak dari jauh macam ini tak ada beza kan, pergi dekat sebenarnya saya ada satu layer protector lah. Ini dia. So cara saya DIY tak sempurna lah, dia ada sikit macam ni. Tapi memang dari jarak jauh sebenarnya tak nampak apa-apa beza. Pakai tinted pun boleh. Jom kita tengok.
Alright, itulah cara nak buat itu stone chip protector. Satu layer sini memang boleh protect cat body lah. Alright, jumpa lagi. Bye.